Bismillah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera pelajar-pelajar. Okay, kita akan belajar matematik tingkatan 3, bab 2 bentuk piawai, 2.2 bentuk piawai. Okay, untuk standard pembelajaran hari ini, menyelesaikan masalah yang melibatkan nombor dalam bentuk piawai. Okey, pelajar, mari kita lihat penyelesaian masalah yang melibatkan nombor dalam bentuk piawai. Okay, contoh 14, muka surat 43. Satu rim kertas mengandungi 800 helai kertas. Ketebalan sehelai kertas ialah 9.4 darab 10 kuasa negatif 3 cm. Diberi jumlah ketebalan bagi N rim yang sama ialah 225.6 cm. Hitung nilai N. Okay, langkah pertama, pelajar perlu memahami masalah. Okay, berdasarkan soalan, bilangan kertas dalam satu rim bersamaan 800. Ketebalan sehelai kertas bersamaan 9.4 darab 10 kuasa negatif 3 cm. Ketebalan N rim kertas bersamaan 225.6 cm. Langkah seterusnya, pelajar perlu merancang strategi. Tentukan ketebalan satu rim kertas. Kemudian, mencari nilai N. N bersamaan ketebalan N rim bahagi ketebalan satu rim. Seterusnya, pelajar boleh melaksanakan strategi. Jadi, kita cari ketebalan satu rim kertas bersamaan 800 darab 9.4 darab 10 kuasa negatif 3 cm. Pelajar boleh tekan kalkulator menghasilkan jawapan 7.52 cm. Maka, pelajar boleh selesaikan N bersamaan ketebalan N rim bahagi ketebalan satu rim. Okay, gantikan nilai N bersamaan 225.6 bahagi 7.52 menghasilkan jawapan N bersamaan 30. Okey, pelajar boleh membuat kesimpulan. Bilangan rim kertas ialah 30. Okey, contoh seterusnya, contoh 15, muka surat 43. Sebuah syarikat hartanah telah membeli sebidang tanah berbentuk segitiga bersudut tegak PQR seperti rajah di sebelah. Soalan A, hitung nilai PQ dalam meter dan nyatakan jawapan dalam bentuk piawai. Soalan B, jika kos bagi 1 meter persegi tanah ialah RM45, hitung jumlah kos tanah tersebut dalam RM. Pelajar, kita tengok segitiga bersudut tegak yang dilukis. PR bernilai 2.1 darab 10 kuasa 2 meter. Manakala QR bersamaan 3.5 darab 10 kuasa 2 meter. Okay, apa yang perlu kita buat? Langkah pertama, kita memahami masalah. Okay, berdasarkan soalan, segitiga PQR ialah segitiga bersudut tegak. QR ialah hipotenus. Langkah seterusnya, merancang strategi. Untuk soalan A, menghitung nilai PQ dengan menggunakan teorem Pythagoras. Untuk soalan B, menghitung luas tanah berbentuk segitiga bersudut tegak PQR. Darabkan jumlah luas tanah dengan kos 1 meter persegi tanah. Okay, jadi sekarang kita boleh melaksanakan strategi. Untuk soalan A, mencari nilai PQ
menggunakan teorem Pythagoras, PQ kuasa 2 bersamaan 3.5 darab 10 kuasa 2 kuasa 2 tolak 2.1 darab 10 kuasa 2 kuasa 2. Pelajar boleh tekan kalkulator menghasilkan jawapan, menghasilkan nilai 1.225 darab 10 kuasa 5 tolak 4.41 darab 10 kuasa 4 bersamaan 7.84 darab 10 kuasa 4. Okay, kemudian kita cari nilai PQ sahaja. Okay, bersamaan 7.84 darab 10 kuasa 4 punca kuasa 2 bersamaan 2.8 darab 10 kuasa 2 meter. Okay, untuk soalan B, mencari luas segitiga PQR menggunakan formula untuk mencari luas segitiga. Okay, pelajar boleh tulis 1 per 2 darab 2.1 darab 10 kuasa 2 darab 2.8 darab 10 kuasa 2. Pastikan pelajar-pelajar menggunakan nilai yang betul untuk mencari luas segitiga. Okay, seterusnya, menghasilkan jawapan 2.94 darab 10 kuasa 4. Okay, langkah seterusnya, pelajar perlu mencari kos tanah. Okay, maka 2.94 darab 10 kuasa 4 darab RM45 bersamaan RM1,323. Okay, jadi pelajar boleh membuat kesimpulan. Untuk soalan A, jarak PQ bersamaan 2.8 darab 10 kuasa 2 meter. Manakala untuk jawapan B, jumlah kos tanah bersamaan RM1,323. Okay, untuk contoh seterusnya, contoh 16 muka surat 44. Okay, gambar rajah menunjukkan bumi dengan diameter 1.2742 darab 10 kuasa 4 kilometer. Hitung luas permukaan bumi dalam kilometer persegi. Okay, nyatakan jawapan anda dalam bentuk piawai betul kepada 4 angka bererti. Diberi formula untuk mencari luas permukaan sfera 4 pi j kuasa 2 dan nilai pi bersamaan 3.142. Okay, langkah pertama, pelajar perlu memahami masalah. Menurut ahli sains, bumi berbentuk sfera. Diameter bumi bersamaan 1.2742 darab 10 kuasa 4 kilometer dan jawapan dalam bentuk piawai betul kepada 4 angka bererti. Langkah seterusnya, pelajar perlu merancang strategi. Okay, untuk mencari jejari, formulanya diameter bahagi 2. Dan pelajar perlu menggunakan rumus luas permukaan sfera untuk menghitung luas permukaan bumi. Seterusnya, kita boleh melaksanakan strategi untuk mencari jejari bumi 1.2742 darab 10 kuasa 4 bahagi 2. Pelajar boleh tekan kalkulator menghasilkan jawapan 6.371 darab 10 kuasa 3 kilometer. Kemudian, pelajar boleh mencari luas permukaan bumi menggunakan formula luas permukaan sfera 4 pi j kuasa 2. Gantikan nilai pi 3.142. Nilai jejari 6.371 darab 10 kuasa 3. Okay, jadi pelajar boleh tulis seperti yang pelajar lihat. Okay,
Okey, menghasilkan jawapan 510,130,608.1 kilometer persegi. Okey, jawapan pelajar perlu tulis dalam bentuk piawai. Maka bersamaan 5.1 sifar 1 darab 10 kuasa 8 kilometer persegi. 4 angka bererti. Okay, jadi sebagai kesimpulan, luas permukaan bumi bersamaan 5.1 sifar 1 darab 10 kuasa 8 kilometer persegi. Okey, itu saja untuk hari ini. Guru amat mengharapkan pelajar-pelajar dapat memahami apa yang disampaikan. Semoga bermanfaat. Selamat belajar. Sekian. Jazakumullahu khair.